أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة المتكين ولا عدوان علي الظالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب لي صدري ويسر لي أمري وأل من لساني يفقه قولي يا عزيز يا جبار يا متكبر La hawla wa la quwwata illa billahil alimul azim Allahumma salli ala Muhammad Taniah ya? Ajak Zainul dari kamera Singapura Orang pertama yang menyapa Abah ha -ha. Subhanallah yang diikuti oleh tu, Orang Singapura lagi Haji Abdul Rahim Lul Latif Dahsyat orang Singapura ni Cik Amrad, Arman, ya? Cik, Arman ya? uh, Cik Arman orang ketiga Lepas tu uh, Cik Nun Abu Bakar Zafir Zafirol Syikani Syero ya. Yeah. Uh, siapa lepas tu? Uh, Nurul Olines ya. Yeah, lepas tu Misa Misa uh, uh, Mana dia? Misa Misa Takeshi tidak sebut Nurul Olines uh, Mediha Fauzi Aziz Syarifah Aziza ya. Yeah. Uh, tolong like dan share Like dan share ya. Yeah. Uh, Janatul Nisa Cik Musa Malah Mala Jamaluddin ya uh, Norizan Samsudin Kamisa Rasman juga orang Singapura Alexander Man Alexander Man nah, Nur Aziz Mat Azhari ya Fauzi Aziz Dasbur Wafa Nurul Sabri Das Das Badul Alam Limin nah, terima kasih ya uh, Di Fazil Jamilah Harun eh, Cik Akmah Musa, Lepas tu Fauzi Haji dah sebut Jebon-jebon dah masuk Waalaikumsalam Insinur Haji Rocky Mabia dah masuk Ya yeah? uh, yeah. Siapa nama Misa Dari JB dah Cik Agung Musa Nina Mustafa dah masuk Ya yeah? Ramlah Gani Like dan share guys Like dan share pada 10 gang 10 grup Atau mall lah Zain Imran Siti Marimah Singapura Dah masuk Haizan Izan dah masuk Mamian Aha. Mamian MWL Lama tak nampak ni ya yeah? Safia Osman, Safiq ada, terima kasih Jebon Jebon dah share. terima kasih Rashdan Ahmad, Nur Amalina, wow Kausidah Halizan Waalaikumsalam, Syarifah Azizah dah share, terima kasih Nur, Nurus, oh <laughs> Ya, yeah. so, apa nama? Apa nama? Su Ali Ya, yeah. so uh, Sabri Das Das, Syarifah Aziza Ha, Cik Akmal Musa, Abdul Rahim tadi ya, ha, Siti Ambarimah. Ha, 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 ha. Okey, Salah Muradi, Badariah Ababa, Nita Azman, Hasna Syari, Haji Fadil dah Jamilah Arun dah Ada oh, ramai dah di-share dengan kawan-kawan dia ya. Ha, Sabar Daud, Lita Velita, Intan Sumaya, terima kasih Zabidah Bid, Bid. Ha, ha. Zabidah Bid, nak baru. nama yang Tuan Abbas sebutkan. Bedah, bedah, bedah ni rupanya orangnya Zabidah Bid ya. <laughs> lihat ber... saya ponizam saiful ponizam masjid at-taqwa taman pulai utama tu dia pulai ah ha, taman pulai utama lah ni yang tok abah selalu sebut-sebut ni ya. adik tahu abah tinggal kat situ ya ah ha, tu taman pulai utama ha, yang selalu terlupa ah ha, saya kata nama-nama bandar kat-kat Johor taman, taman tu dekat dengan UTM ya ah ha, lihat kata dan share terima kasih tiang memusa <laughs> olive green betul Uh, Fauzi Aziz. Intan. Siapa lagi yang belum Tok Abah sebut? Uh, itu dia antara yang telah menyapa Tok Abah. tapi hari ini, hari, hari Sabtu ini. Oh, hari Sabtu, Alhamdulillah. Tok Abah hari ini sesi mengurut. pukul 8.30 kan ada. Ya, Tok Abah akan dapat urutan. Ya, uh, dua minggu sekali. Ya. Amirul Ashraf Ridwan. Uh, so, dah masuk. Intan dah masuk. Nuraini Zainul. Yusnita Said dah masuk. Uh, tahniah kepada mereka yang telah setakat subuh ya. Ada yang dah niat sejak malam tadi tapi belum sempat masuk, masukkan sekarang. Nita Azman, Jamilah Harun, dia dah sebut Saidih Lamid. Ah, uh, lama tak nampak ya. Uh, Syedar Ruslan, Asri Muhammad, uh, Jamilah Harun, terima kasih. Uh, siapa lagi? Dia tahu dah sebut Muhammad Akbar Nizam. Ya. Yeah. Like dan cakap Zakhir Karim. Uh, Sandra Ellen dah masuk. Terima kasih Sandra Salasya Muradi. Ya, yeah? uh, dan mudah-mudahanlah. So hari ini tuan nak sambung ya, yeah? nak sambung tentang uh, tips bagaimana jadi orang yang berguna kepada dunia. Hari ini hari ke-8, bahagian yang ke-8. Uh, dan malam tadi tuan Abbas seronok dapat ber FB live uh, secara tak ada apa pun tak apa tak ingat yeah? Zoom ke, ke Instagram ke, kat mana ke malam tadi dengan uh, dengan apa nama? uh, Yana Samsudin nah, uh, yeah. ya, Sahabat lama Yana Samsudin dan suaminya Fazil Datang ke pejabat Tok Abah Dah ramai tim daripada AKPK Agency Counseling dan Pengurusan Kredit oh, Ramai geng termasuk Puan Mala dan kuncu-kuncunya ramai Lepas tu uh, Sahabat daripada Jabatan Pembangunan Wanita <laughs> uh, Puan Ida ya. Yeah. Dia duduk kat Seksyen 8 Bandar Baru Bangi Rupanya jiran je Tapi tak perasan ya. Yeah. Uh, ramai malam tadi Daripada pukul sembilan tengah sampai dekat pukul sepuluh. Lepas tu, uh, berbuah, ber, ber, berinteraksi, bersoal jawab sampai pukul sebelas malam. Tak bergerak balik daripada pejabat malam tadi, sebelas malam. Cucu-cucu uh, pun dah tidur. Tok Mak pun dah tidur. <tuk tuk bahawa> Nasib baik bangun balik sebab lapau, dia kata. Uh, so, seronok malam ni Terima kasih kepada sahabat. Lebih enam ribu orang yang uh, masuk, join grup kita malam tadi dalam FB uh, Live malam tadi tentang uh, peranan wanita. Ya. Untuk membantu mengurangkan stres dari segi keuangan dan uh, pembangunan keluarga secara umum lah ya. So, Tuan Abah uh, seronok sangat, syukur sangat dapat bersama dengan ramai ya. Mudah-mudahan apa yang kita bincangkan malam tadi uh, dapat memberi manfaat kepada yang bercakap dan pada yang sudi mendengar. InsyaAllah. Alright guys. Uh, this is a new day. Uh, Tuan dapat update cerita daripada adik Tuan Dr. Zaki tadi. Uh, dia kata apa? Uh, so, jadikan setiap hari... Hari yang berpotensi, ber berpotensi untuk jadi hebat oh, Tak apa seronok tu ya Satu perspektif yang bagus ya? Jadikan setiap hari potensinya jadi hebat Cumalah ha, uh, Sebab kita mulakan dengan positif Semuanya tak apa sebut Bangun pagi terus senyum Menghadap kiblat, Angkat tangan Berdoa uh, Paling kurang 30 saat uh, Kenapa? Sebab senyum 30 saat akan membawa Satu kata tu Satu magic dalam diri kita ha, Semua dah tahulah Ya yeah, uh, So kita pun bersyukur sebab masih hidup Masih beriman Masih ada peluang untuk Membuat kebaikan Khairun nas Amfa'hum linnas Sebaik-baik manusia Orang paling banyak memberi manfaat kepada orang lain Itu sebenarnya saya Sibuk tak ada pagi ni Ya yeah. uh, apa sibuk buah tu ni dah 71 relax ah ha? yang relax ya yeah. bagi ke apa ke lepas subuh apa sibuk nak buat ebi live ah Mudah-mudahan ni usaha sikit lah aku nak memberi manfaat kepada Seramai mungkin orang Dengan perkongsian Ilmu sedikit Pengalaman sedikit Dan juga Perspektif Sisi pandang yang mungkin berbeza sikit Daripada orang lain Untuk apa? Untuk Cuba Mencetuskan Perubahan pada diri yang bercakap Dan diri yang sudi mendengar Alhamdulillah dan Sekarang 74 orang dah masuk kelas Hari Sabtu ni uh, Sandra Allen Syahidah Ella Sweet Terima kasih Uh, J. Mapel Suhaila dah masuk. Jawada dah masuk. Dah share. Terima kasih. Nah Anis, Waalaikumsalam Mumtaz Begum, lama tak nampak Mumtaz Begum Dia dah kontak, ramai sahabatnya telah di contactnya, Mumtaz Begum, terima kasih Puan Sayyidah Ida Syamsina Sa'ad, Nah Anis ya. Yeah. uh, Lita Uda sebut Zainab Hassan Dah masuk, Alhamdulillah dah share ya, yeah. Ida uh, yeah. Uh, dia kata thank you Kak Zai Sebab share, Siti Fairuzi Jawada tadi Jamaliah Nawawi Nurhan Aziz dan semua baru ni Ashma Suhaili bawa masuk Azahani Zainab Hassan ya uh, dia doakan supaya kita dan semualah sehat belaka se terima kasih selaka <laughs> subuh jangan lupa kata Zainab Hassan cantik Aziza Awang Samsiati Samsudin Intan Aziz semua ni baru masuk ni Salasiah Muradi Amir Syafiq Rohaya Mali Siti Afsah Kula ya? Na Anis Suwarti Fadila Asri Ahmad. Ha ni dia. 120 orang, 12 orang dah share ya dan hampir 100 yang masuk yang dah masuk kelas. Baik, terima kasih. So happy birthday untuk mereka yang menyambut hari lahir -hari, hari ini. Happy anniversary. Selamat pengantian baru untuk mereka yang nikah semalam hari ini atau esok ya termasuk uh, uh, Fikri Fikri ya, Fikri ya. Fikri, ya. Fikri ha, salah seorang staf uh, staff kami ya akan melangsungkan walimah uh, bagi belah perempuan hari ini. Ha, ha, tapi Tuan Abah Tak dapat bersama lah ya ha, Sebab ada hal-hal teknikal Yang tak dapat dielakkan ha, ha, Kalau tidak memang dah nak pergi dah Tapi ada something crop up Ya baik So Tuan Abah semalam berhenti kak Apa nama Bersedia menegur dan terima teguran Ada sifat tasamu Bersedia menegur Benda yang tak elok Sebab barang siapa melihat Satu kemaksiat Ataupun keburukan Dia wajib menegur Sama ada dengan tangan Dengan lidah Atau dengan dalam hatinya itu uh, yang selama-lamai iman tu Itu maksud hadis uh, So bersedia menegur dan bersedia berlapang dada untuk menerima teguran Sebab nobody is perfect So we must be willing to accept or receive criticism Sebab puji-pujian bawa awak sombong aja lebih-lebih Ataupun seronok bahagia tapi kadang sombong Tapi teguran akan merangsang anda untuk berubah Puji-pujian jarang mengubah manusia Mungkin bukan anda sehebat, happy lah sekolah. Bagusnya, hebatnya, cantiknya. Kita nak terima kasih, we are happy, that's it. Tapi kita tak tak tergerak untuk berubah. Eh, awak okey, tapi yang ni tak betul. Yang ni kena berbaiki. Yang ni kena, you cakap bagus, tapi kena berlapik. Awak jujur, tapi kecil hati orang sebab ah ha, bila orang tegur kita, dia tak berapa seronok ya, untuk didengar kekadang. Tetapi sangat penting untuk pembaikan diri kita ya, yeah, puji-pujian mungkin bawa kita lara, mungkin sombong sikit, tapi teguran walaupun pahit, tapi ini akan jadi ubat. Sebab ubat untuk orang dewasa sering kali sering kali pahit. Ubat-ubat untuk kanak-kanak kenalah manis. Kalau tak, tak tak minum mereka, tak makan dia orang, ya. Okey. So, oh ya, yeah, program kita hari ini dibawakan oleh webinar. Ha, dah ramai dah mendaftar sono. Yang mana pada ah uh, dah keluar dia punya dia punya iklan pun kat Tabah punya bibi ya dia oleh webinar pada 27 November ah uh, beberapa tips menangani pasangan yang rajuk <laughs> tengok gambar oh uh, tak pakai baju pink ah uh, ada kata pink itu untuk untuk perempuan biru untuk lelaki-lelaki dia kata pink untuk -pun lah dia kata ya yeah, biru untuk lelaki-lelaki tak apa pun tanya orang perempuan -pun ada tak pakai baju biru Tok Abah tengok keliling, ramai. Ramai orang perempuan pakai baju biru. Warna biru. Habis, kenapa cakap biru untuk lelaki, pink untuk perempuan? Ada tak nampak orang lelaki pakai baju pink? itu eh, Abah ada 4, 5, 6, 7, 8 lain like. baju pink. Ada baju Melayu pink, ada kemeja pink, ada uh, boxer pink tak jumpa di pasaran. <laughs> so, pink, warna sehat, warna motivasi, warna semangat. No problem. Uh, janganlah kita fikirkan yang negatif. Uh, sebab Allah seperti sangkaan hambanya. Walaupun aku pakai warna pink, ininya positif. Ha, uh, sebabnya, Tawabah punya apa nama weekly planner pun warna pink. Uh, weekly planner ni. Ha, uh, ni ni uh, jadual hari mingguan ha, uh, yang dibuat oleh staff Tawabah untuk Tawabah dan untuk kaki tangan lah. Ya. Yeah. Uh, so, pun warna pink. Semangat, motivasi, aspirasi, ya. Yeah. Uh, sehat. Ha, uh, sebab kita kalau pink, lidah warna pink, sehat ya kalau tangan kita genggam keluar warna pink artinya jala, darah berjalan dengan apa kalau pucat saja ya, tak ada warna pink takut-takut darah tak sampai ke uh, tapak tangan dan jari-jari ha uh, ya contohlah uh, so nothing wrong so come to our webinar pada uh, 27 November tip menangani pasangan yang merajuk uh, dan orang yang merajuk ni mungkin minimum 7 jam oh, ada orang mengajuk ada mengajuk sekejap je kalau anak-anak mengajuk budak-budak mengajuk cucu mengajuk 5 minit 3 4 minit mengajuk lepas tu normal normal peluk aje puji aje ataupun apa uh, nama cakap yang baik-baik maka dia akan not back to normal selepas 5 minit cantik kan uh, supaya so, keluarkan semangat kanak-kanak dalam diri kita uh, tapi orang dewasa mengajuk antara ikut kajian psikologi 7 hours to 7 years and i've seen cases uh, sulking atau mara up to 10 years 14 years case yang tok abah pernah kaunsel uh, dan 44 tahun case yang pernah tok abah tahu secara peribadi ha gitu ya yeah, so come tok abah webinar pada uh, 27 November dan mula orang mendaftar ramai ya yeah? seronok i'm excited looking forward itu uh, 3 hari sebelum tok abah pergi umrah ya yeah? kalau panjang umur ada rezeki dan Allah apa nama izinkan ha, sebab nak pergi umrah haji ni kita jadi tetamu Allah ya uh, apa apa ni jadi apa apa kata Arabnya tetamu ni uh, Zifur bukan ha, uh, cuba cuba bagi tahu sahaja <todohan> orang yang faham bahasa Arab apa maksud tetamu dalam bahasa Arab tetamu guest the guest of Allah ya. do you do you yeah? do you for Rahman do you yeah? duyuf ya ha, duyuf yeah, minta tamu guest of Allah duyuful rahman yeah, duyuful ra duyufullah <laughs> dan kita jauh cakap Arab dengan bukan baik ha jangan jangan lupa ya kita tu apa pun tadi mula mulakan untuk dapat semangat ya bismillahirrahmanirrahim tu apa kena satu mark ya uh, premium coklat ya premium ini untuk latihan ni untuk bagi kita semangat, tenaga, uh, penama kata untuk uh, satu vibration positif dan dia ni melawaskan perut dan rasa kenyang. Itu kesan. Yang penting dia ni lazat untuk mereka pencinta kop kop kopi, tu apa tak boleh minum kopi biasa. Memang akan pening kepala dan sebagainya sejak umur 55 tak makan minum kopi. Tapi kalau dah dia bancuh cara ni, tu apa boleh minum dan lazat yang penting dia menyihatkan badan untuk Abah lah. Ya, yeah, syukurlah kan. Sebab rasa bertenaga, lawas perut uh, dan dia uh, tak tak perlu banyak makan. Pagi-pagi <laughs> dah excited. Alhamdulillah. So, point nombor ni pecahan besar ya. Uh, tapi tak pernah bagi tip-tip tu. Tak bagi dah dah 30 tip dah. Tapi kita baru sampai ke nombor 16. Uh, untuk the main point. Sebab point nombor 13 dia pecahannya banyak. So, point 16 ialah... Uh, untuk jadi orang yang jadi aset berguna kepada diri masyarakat, keluarga dan juga dunia ialah be a self starter. Ha ni tak apa pernah jumpa dengar kata-kata ni eh. eh lebih mudah untuk minta maaf daripada minta izin. ini tak ada kena dengan poligami ni tak ada. ada juga ustaz kata ini ustaz nakal lah ni guna Tak apa minta maaf lebih mudah daripada minta izin. Minta izin takkan dapat. Kata udah. Tapi, ya, awak sebagai seorang pekerja, anda sebagai seorang ahli masyarakat, anda sebagai seorang pemimpin, lebih mudah bukanlah mudah, lebih kata tu uh, practical untuk meminta maaf daripada meminta izin. Maksudnya apa? Awak nak beri manfaat kepada dunia. Ada benda baik yang awak nak buat, so awak buat aja. Be a self starter, buat, buat dengan niat yang baik, cara yang baik, hasilnya memang insyaallah baik. Tapi orang tak suka, orang kata, eh, awak tak nak minta izin pun nak buat projek tu? Tapi pada itu boleh budak-budak kebaikan ya. Awak nak bantu orang susah. Ya, awak memang bertanggungjawab tapi kat awak sebenarnya biasanya ikut prosedur ikut minta izin daripada bos, big boss sebelum berikan bantuan kepada katalah golongan-golongan tertentu. Tapi awak take the initiative. Uh, so kata okey minta maaf Buat minta maaf ni kirim emergency saya kesian sangat tengok mereka saya dah pergi ziarah, ya. So saya lupa nak minta izin, bukan bu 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 lupa tak sempat. Ya, so saya minta maaf sangat. Ha, kalau perlu di repriman saya, buatlah hukuman yang sewajarnya. Ha, lebih mudah minta maaf daripada minta izin. Sebab minta izin ni kadang takes time, ada dia punya protokol, ada dia punya apa nama uh, red tape-nya. Ha, kadang bantuan datang relevan. Rumah terbakar, dia perlukan bantuan. Nak tunggu bos ujung minggu, bos pula pergi umrah. <laughs> ha, So, kena dapat kelulusan, ikut normal, kena ikut kelulusan dulu. Tapi diambil ambil inisiatif. So, ini buat benda baik, ya. Buat kebaikan. Sebab kita nak jadi asset kepada dunia, kepada masyarakat. Nah, jadi, be a self-starter. Mulakan. Benda yang baik. Buatlah benda yang baik. Walaupun belum dapat keizinan. Sebab lebih mudah untuk minta maaf berbanding minta izin untuk membuat perkara-perkara kebaikan yang memberi manfaat kepada dunia. Nah, itu tip yang Tok Abah dapat daripada uh, Sarjana. Orang bijak pandai. Ha, jangan kadang-kadang kita ni sibuk nak tunggu arahan ke. Eh, bos tak bagi arahan pun nak. Eh, awak kan ada inisiatif. Awak pun dipilih dia untuk menjawab jawatan itu. Sebab awak ada qualification, ada pengalaman, ada credibility, ada wibawa. Maka anda diletakkan di tempat itu. Dan ingat. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun al raiyatih Anda semua adalah pemimpin. Dan pemimpin kena buat keputusan. Ya, dalam keadaan yang tenang ataupun terdesak ataupun emergency, kena buat keputusan. But the point here is be a self-starter artinya mulakan perkara yang baik, usaha yang baik, kerja yang baik walaupun belum dapat keizinan daripada yang berwajib. Ni benda yang baik. Ha. Habis kalau kena marah, minta maaf. Lebih mudah daripada minta izin. Karena nak minta izin, dia punya red tape sampai sebulan. Ya, mangsa dah Kebulur. Mangsa dah sengsara. Mangsa dah duduk bawah jambatan. Contoh. Contoh. Faham? Faham. Kadang-kadang uh, kita nak mulakan suatu benda yang baik itu. Banyak sangat halangan. Ada kena mesyuarat demi mesyuarat demi mesyuarat. Tapi kita buat dulu. Buat dulu. Uh, tak apalah bos. Kalau misalnya uh, bajet yang saya gunakan untuk membantu orang susah ni salah. Uh, Potong dari gaji saya lah. Potonglah dari gaji saya. Hmm. Ha, ada orang buat begitu dan tu apa pernah dengar kes macam tu ya potong gaji saya bulan-bulan jangan lambat potong sampai separuh saya pernah datang menjawab dan apa nama komitmen ha, potonglah 20% daripada gaji saya setiap bulan sampai habis bajet yang saya gunakan untuk membantu orang susah just because just because ya yeah? <laughs> ya yeah? kerana ada bos yang dia bos kan, aku pantang kalau anak buah aku buat sesuatu tindakan walaupun baik tanpa izin aku so aku kena potong gaji dia Uh, just because I am the boss. Just because nak tunjuk power. Just because, yeah, dia pun rasa malu. Aku patut yang initiate, apa ni initiate. Tapi dia pula, Dia dah melawan toke ni. Aku kena ajar dia. Uh, dia bukannya sebab anak buah buat silap. Dia buat benda yang baik. Tapi sebab dia put, apa ni, merendahkan apa ni, initiative boss. Uh, dia memalukan aku sebab, patut aku punya cadangan tu. Tapi dia pula buat dulu. Wah, ni dah lawan toke, maka dihukumlah pekerja bawahan yang kononnya melawan taukenya. Ada tuan, puan, adik-adik, anak-anak ada. Ya, atau bah orang tua hidup dah lama nampak peristiwa macam ini. Uh, so sedihlah kan tapi that is the reality in this world this world is not fair people are not fair only Allah is fair Tuhan saja yang adil yang lain tu memang dalam proses untuk mencari keadilan. Alright? Okey. Tip nombor 16. Untuk jadi orang yang berguna kepada dunia. Khairun nas. Amfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia, orang paling banyak memberi manfaat kepada orang lain. Tapi kadang, -kadang nak buat baik pun, kadang-kadang kita sengsara. Nak buat baik, tapi kita yang jadi mangsa ya yeah, nak buat baik tolong lepas tu dia charge pula kita tolong orang aksiden secara ada sebab tak ada padu, apa nama uh, saksi namanya awak dituduh melanggar dia padahal awak hit and run punya kes awak datang ke belakang awak bantu dia dia pitam bangun-bangun dia ni lain langgar saya dia dalam kamtan apa amnesia tak tahu dia kata ni tuan yang langgar saya padahal dia yang menolong sebab dia orang pertama yang dia nampak masa dia sedar daripada pengsan maka dia kata orang yang menolong itulah pemangsa ada ada eh ya. ya. dalam bahasa Jawa Allah Alhamdulillah, Al ayah toba apa pesannya kadang-kadang ada nolong kepentung ha, bahasa Jawa nak membantu terpukul kita nak membantu tapi ha, kena kena kita teranyanya. nak membantu tapi kita ada nolong nak menolonglah kepentung ke terpukul kena pukul uh, ya yeah? uh, so be careful lah be careful uh, kadang sebenarnya ada juga orang yang menasihat jangan tolong sulung orang tu minta tolong nanti awak timbul fitnah awak sibuk mau mana nak tolong orang yang sedang apa nama uh, dalam satu situasi tapi tak minta tolong tu awak mana mandai lepas tu terlaku pula apa ni bencana dah awak dituduh yang mana-mana sampai menyebabkan kerugian atau kematian ataupun benda-benda yang negatif. Uh, be careful ya. Yeah? Ha, uh, tapi ialah orang dah pitam, dah accident. nak macam mana nak minta tolong. So, abang tolonglah dengan ikhlas. Tapi rupanya, uh, ya yeah, orang yang pitam tu bangun-bangun, dia kata kita pula yang melanggar dia. Pernah berlaku guys. Pernah berlaku. Ya? Yeah? Alright. So, mudah-mudahan lah. So, what we can do is, tak tahulah nak kata. Mungkin ambil gambar dulu ke apa ke. Tak tahulah ya. Sebab ambil gambar pun, dia boleh kata awak melanggar tahu apa ambil gambar. Apa pula buktinya? Tak ada bukti pun. Okey. Baik. tu nombor 16. Uh, program kita hari ni dibawakan juga oleh yang tak bah. apa ni malam tadi tak sempat nak makan tapi pagi ni insyaallah dan tok bah ambil dua kali sehari pagi dan malam sebenarnya tadi malam tadi terlupa sebab kelang kabut ni macam-macam eh. ada program malam tadi sampai pukul sebelah malam terlupa nak ambil kodisi plus ha, dan ramai sahabat tok bah pun yang umur 60, 70 ya, Lebih 75 pun ambil Dia kata banyak membantu Ringankan badan mudah turun naik tangga Yang penting mudah untuk solat namanya Kodisi plus Banyak ada kodisep militaris Dia punya main ingredient Dengan uh, vitamin C plus Itu main ya Banyak lah ingredient lain uh, Dan dia ni banyak mengandungi uh, Apa nama kata tu Antioxidant Yang membersihkan uh, kekotoran dalam badan All the rubbish in the badan dia grab, dia, dia, vacuum, dia bersihkan macam mop ataupun macam vacuum cleaner. Maka badan kita lebih apa nama berfungsi dengan baik dan itulah ya, membantu banyak tu abah. Ringan. Dulu kau dah duduk lama nak beri balik, ya Allah sakitnya. sekarang sekarang bangun rengan. eh ringan aku berjalan. Alhamdulillah. Ha, so malam tadi pun tu abah ya, apa nama berikan apa nama Abilab daripada pukul 8.30 hingga 9.30 pukul 10 lepas tu Nolong, ya. Berikan nasihat kepada 20 orang kot. One by one, 20 orang ya. Kru-kru. Ha, kru, tak payah pun sebut kru-kru. Kru ya. Yang yang buat pengawal penyama program tu bersama dengan Yana Fazil suaminya. Ya, Yana Samsudin kan. Ha, Fazil ni adik kepada Datuk Farid Kamil. Ya, seronok lah. Seronok. Seronok sangat jumpa kawan-kawan lama. Dan jumpa kawan-kawan baru. Ya, Mudah-mudahan nasihat tu Abah memberi manfaat dan motivasi semalam Tok Abah juga beri nasihat pada seorang wanita. sebelum sebelum beri nasihat, Tok Abah analise dirinya, analise keluarganya, analise problemnya tanpa ada cerita. tanpa ada cerita, menangis dia, menangis dia. Alah, saya menangis terisak-isak dia. Kenapa menangis? Katanya kawan. Apa yang Tok Abah cakap ni semua betul. Jadi, itu yang saya hibur sangat. dan dia tangkap masalah saya sebelum saya cerita. Sebab Tok Abah dah pesan. Ya, komunikasi yang paling berkesan Bila dapat mendengar Apa yang belum diucap ha, Kita orang lama, orang tua Ada pengalaman dan ada sikitlah ilmu ya Dari segi komunikasi So, Tok Abah dapat baca ya, Bila Tok Abah sebut Contohnya, Tok Abah kata Maafkan pasangan dan anak-anak Diangguk Maafkan uh, mertua dan ibaduah Tengok wajah dia berubah Lepas itu, Walaupun awak mungkin bukan menantu pilihan. Ha, itu menangis dia, menangis dia. Menangis dia. Ha, sebab tu apa nampak? Riak wajahnya berubah bila disebut maafkan ipar dua dan mertua. Ha, tu tak payah dengar dia cakap, oh lah mertua saya tak payah. Kita tengok reaksi saja, kita pun membuat apa telahan dan dia, itulah yang dia terkesima dan menangis. Ha, tapi tak apa bagi tip. Ya, salah satu tip ialah, kita hantar gelombang sayang, sayang menarik sayang. Dan malam tadi pun, Puan Malak, ya, dia bersetuju Puan Malah ni yang oh, orang Hindu ha, tapi dia setuju sangat. Saya sangat suka Tok Abah beri nasihat doakan orang lain 40 hari kita akan sayang pada orang kita doakan, orang kita doakan akan sayang kepada kita. Ha, that is the principle yang Tok Abah pesan pada wanita yang mertuanya tak berapa apa nak positif ke dia for some reason lah. Ya, ha, gitu. Dan Tok Abah terangkan kenapa. Itu pun daripada ilham, daripada gerak batin. Dia kata oh, memang betul lah, memang betul lah. Dia memang ah. So tak apa pun faham kita telah dapat punca dan situasi masalah sebenar. Jadi bila kita bagi nasihat tepat, customize sesuai dengan situasinya. Khatibun nasa ala qadri uqlihim. Berbicaralah kepada manusia ikut kadar akal, situasi, kondisi apa nama dan apa kata tu situasi yang dia hadapi ni masalah dia. Okey. Ya. Yeah. So Jom teruskan. Ha, tak excited, seronok sangat. Baik. Nombor 17. Ini pun satu isu yang Tok Abah selalu pesan. Dan orang pesan kat Tok Abah, Tok Abah pesan kat orang. Sejak 40 tahun yang lalu. Ha, nak buat kerja kena ada priority. Prioritas. Priority. Kita kena buat priority untuk semua apa yang kita lakukan. Sebabnya Tok Abah ada jadual mingguan. Ini jadual mingguan ya, yang disediakan of course lah. online ada tapi orang tua kena ada hard copy juga untuk siapa untuk tok abah tok mak ya dia buat dua salinan kenapa dua salinan tok abah kena faham kita punya kita punya bos bos Tok mak kena kena faham where do i go kalau dia tanya hari ni apa program So, tok abah bagi dua satu untuk tok abah satu untuk tok mak nampak ha ini itu sebabnya hidup lebih teratur dan mudahlah sebab kita berkongsi Uh, setiap aktiviti dan tomak akan tulis dalam kitanya family WhatsApp uh, apa ke, apa kegiatan harian untuk untuk diri untuk suami isteri untuk anak-anak eh -anak, ya, untuk faham apa berlaku dan kata, terlibat sama doakan sama ataupun uh, sekurang-kurangnya memberi kerjasama gitu ya yeah? uh, so buat priority untuk lebih efisien dan berkesan buat priority buat keutamaan so ada orang bertanya tu abah macam mana kita kita ada tujuh perkara nak buat. 10 perkara nak buat tiap-tiap hari. Contohnya, Macam mana nak buat prioriti? Saya kata pengalaman boleh mengajar awak yang mana penting, yang mana urgent. Ya? Atau bincang dengan ahli keluarga untuk tengok di mana keutamaan ataupun prioriti. Ya? Ataupun minta bos tolong bagi. Dan of course, ni yang Tok Abah selalu gunakan. Ya? kita ada gerak batin. dan malam tadi pun Tok Abah sebut dalam kita punya Abbey Life. Uh, orang perempuan, Allah berikan gerak batin. Mungkin tiga kali ganda lebih hebat daripada lelaki. Mungkin tujuh kali ganda. <laughs> mungkin tujuh kali ganda. Ikut kajian orang lain. Mungkin sepuluh kali ganda. The power of intuition, uh, the intuitive power of a woman is mungkin ten times more powerful than men. For some reason. Uh, Allah buat begitu. Uh, so, so, gunakan gerak batin kita untuk menentukan priority ataupun Keutamaan, pengalaman membantu. Ya, uh, pandangan orang awam atau orang uruf, uruf min kebiasaan dalam masyarakat itu uruf juga membantu kita untuk membuat prioriti uh, gitu. So untuk jadi aset kepada dunia memberi manfaat kita kena ada plan, ada rangka tindakan dan tahu prioritas prioritinya agar lebih efisien dan berkesan. Yang penting. Kita pentingkan yang patut dulu kita dulukan yang kecil kita kecilkanlah jangan awak membesarkan benda kecil menge mengecilkan benda besar meremehkan benda yang penting mementingkan benda yang remeh. Ha, ha, ha. Tapi ada benda yang spile spile yang kata orang Indonesia spile spile yang yang simple yang yang kecil tapi nampak besar contoh mengucap terima kasih itu benda simple tapi besar orang yang tidak berterima kasih pada sesama manusia pesan nabi salam salam tak tahu bersyukur kepada Allah. Ucap terima kasih susah ke? Tak. Kecik ke besar? Kecik je. Thank you. Terima kasih simple. Kita didik cucu dan sampailah atuk nenek. Uh, tapi impaknya luar biasa. Mengucap terima kasih kepada sesama manusia tanda bersyukur kepada Allah. Besar ke kecil? Besar. Ha? Priority tak? Yes, highest priority to say thank you. No matter what, no matter when, no matter who. Ah uh, gitu. Uh, ah yeah. ya. So buat priority untuk lebih efisien dan berkesan untuk jadi aset kepada diri, keluarga malah kepada seluruh dunia. Ya, yeah? okey. Itu point nombor 17 untuk hari ni. Nampak tak? Nampak. Praktikal tak? Praktikal. Boleh buat tak? Boleh. Dah buat ke belum? Isunya. Ha, ha, tak apa pun tanya pada diri dah buat ke. Yang mana penting pentingkan semuanya anak-anak tahu apa bah, ya. Yeah? Macam abah ni kena exercise apa? Penting ba? Exercise Penting ba? <t> Tapi kata itu priority nomor 15 tu. Nomor 1 kena kena lepak dulu, kena baring sebab letih ni. Letih ya. dia dia bergurau-gurau dengan cucu, dokong kena dokong cucu yang tak beratlah 17 kilo aje. Ya Allah, kena dokong pula semalam dia menangis tak anak, dia pimpin tak anak. Ha, tu abah carry, tu abah carry, tu abah carry. tu abah yang sebaiklah ambil kondisi plus ah uh, ya dapat membantu ya dukung cucu Tapi nak dukung untuk mak, jangan haraplah memang tak mampu uh, ah yeah? ya okey so oh ya yeah, program kita juga hari ini dibawakan oleh Excel Pro ya Excel Pro ni pun ah uh, ini untuk budak-budak umur 2 tahun sampai budak-budak umur 80 tahun sangat bagus ya uh, ini sebenarnya uh, satu makanan tambahan untuk merangsang kesihatan badan merangsang ya membantu Tetapi dia untuk anak-anak sangat membantu mereka untuk fokus untuk mudah mencerap, untuk bertenaga, lama belajar, selonok belajar, mudah dengar apa nama nasihat mak bapa, ya. Kalau boleh pula bantu dia meng... tu abah pesan pada semua orang, duduk kat kerusi, menghadap kiblat, baca buku, belum baca buku Fatihah ayat kursi alam nasrah, doakan para guru, doakan kawan-kawan sekelas. Tengok macam mana magic berlaku. Awak lebih seronok, lebih faham, lebih pandai, lebih ingat dan lebih berprestasi tinggi dalam akademik. Just because awak duduk duduk dekat kursi menghadap kiblat. 80% pelajar duduk kat lantai. Do you know that? Kajian tok abah. Ya, yeah, duduk atas katil atau lantai. Terutamanya pelajar Melayu. Ha, ini kajian tok abah. Macam mana tok abah kaji? Tanyalah. Tanya siapa yang malam tadi belajar duduk kat lantai. Angkat tangan, tok abah tanya siapa? Pelajarlah. Tanya pelajarlah. Dan tok abah tanya pula pada mak abah, siapa yang anak-anaknya biasanya belajar duduk kat lantai atau atas katil? Angkat tangan, mak bapa angkat tangan. So, di situlah tak buat rumusan tak tepat, tak saintifik, tapi memberi gambaran yang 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 boleh digunakan sebagai asas untuk berbincang. That is my mission there. Janganlah pula awak macam seorang profesor ni, dia punya probability sampling macam mana, dia punya significant level macam mana. Ya, ja, tak payahlah tanya pada tu. Tu Tok Abah mengajar masyarakat universiti. Research method. Memang Tok Abah mengajar. Ha, bukanlah pandai, tapi tahulah sikit-sikit. Okay? Alright. So, this Excel Pro ni telah membantu ratusan ribu, mungkin dah juta lah anak-anak ya, orang dewasa ya. Ha, dan memang alhamdulillah. Tapi yang penting benda macam ini dia sepatutnya mencetus kat tahun uh, tu 360 transformation sebab dia melabur sikit untuk anak-anak, cucu ya, apa ni Excel Pro ni, maka dia pun haramkan perkataan negatif banyak apa nama positif pada anak cucu tu banyak nasihat banyakkan doa di kepala anak-anak atau cucu tu Fatihah ayat kursi alam nasyrah pesan kepada mereka yang belajar kena duduk kat kerusi menghadap kiblat pesan untuk doakan guru-guru pesan untuk doakan kawan-kawan pesan untuk sentiasa ikhlas masa belajar pesan untuk pasang niat belajar untuk mengajar orang lain niat belajar untuk mengajar orang lain akan menyebabkan dia 10 kali ganda lebih konsentrasi lebih faham lebih ingat kajian yang tu abah lakukan Berpuluh tahun belajar untuk diri sendiri bagus tapi kalau belajar dengan niat untuk mengajar orang lain dia punya impact is ten times Allah punya kuasa dahsyat kan magic kan ha sebenarnya toba pesan pada anak toba dulu pasang belajar pasang niat untuk mengajar kawan kita yang tak sempat belajar yang tak faham yang tak berapa cekap untuk memahami yang mungkin tak ada peluang untuk belajar sebab sibuk tolong mak bapak awak dipimpin bimbing share dan bila kita Ajar kawan kita yang tak faham sampai faham apa jadi pada orang yang mengajar. Dia akan dapat 2, 3, 4, 5 kali kefahaman. Allah punya kuasa dan it's logical. Okay? Alright. Let's continue. Tips nombor 18. Ha, kita akan berhenti ke nombor 19. Ya. Yeah. So, nombor 18 ialah. ini pun Tok Abah pernah buat. ya yeah. Daripada kecil. Daripada berkecil Tok Abah. Work with a coach. Semalam. Masa, dua hari lepas Masa rakaman se, apa nama host tu bertanya kepada tu abah uh, ada tak peristiwa yang tua abah ingat masa belajar masa kecil-kecil tu ha, uh, ni tebab, uh, untuk apa nama uh, persidangan uh, kesihatan mental dan kesejahteraan emosi guru-guru wilayah persekutuan 4-5 ribu orang akan terlibat akan datang pada 26 November di Maib Serdang Ha, Tok Abah akan present ketai kerja pukul 2 sampai pukul 4 petang. 2 jam dia bagi masa untuk Tok Abah. Paginya Dr. Noor Ashikin pakar psikologi. Lepas tu Dr. Sangita, pakar psikologi dan kesihatan mental. Ha, Tok Abah ni pakar apa? Tak pakar pun. Tapi ada pengalaman. Ya? Ha, Tok Abah akan cakap tentang tips memperkasa kesihatan mental. Ha, so, apa nama? Semalam untuk buat dia punya apa ni, iklan lah. Promo. <laughs> Sebenarnya apa peristiwa masa tu abah masa sekolah dulu yang berkaitan dengan ketenangan dengan apa abah rasa takut tak rasa tertekan tu abah rasa tertekan bila cegu Muhammad Fadilah ha, cegu sementara yang yang apa mengenal pasti mungkin sedikit bakat tu abah masa tu abah umur 9 tahun tapi 9 tahun masa tu tu abah dah, dah jadi lima Ya, ha, dok buat darjah satu, lompat ke darjah tiga. Darjah tiga, lompat ke darjah lima. Jadi, tu apa, sembilan tahun. Dah umur, apa nama, patutnya umur sebelas. Tapi, umur sembilan dah darjah lima. Dan, Cikgu Fadilah ni mencari calon untuk wakil sekolah dalam pertandingan pidato. seluruh daerah Kelang. tak Kelang kabut. tu apa, manalah orang budak kampung. Ya, baju Melayu pun ada selai baju warna coklat tu apa ingat ya masa tu tak abah umur 9 tahun baju warna coklat Cantiklah. baju raya ha so masa tu abah dipilih dia bagi skrip untuk menghafal dan tak abah pun diajar cara nak berpidato dengan gayanya Yang mengajar Muhammad Fadilah ialah Muhammad Fadilah ha tapi tok abah tak pernah jumpa cikgu itu sampai sekarang mungkin sudah meninggal dunia tapi tok abah tak, tak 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 tahu apa berlaku pada cikgu Muhammad Fadilah tapi tok abah punya nervous kau ya pucat-pucat Saya sangat kebili air 7 kali kot Uh, tapi tak pun pakai baju Melayu Pakai songkok <laughs> Macam Wak Tempe punya songkok ya ha, uh, Tok Abah jadi Johan ha, uh, Itu satu yang paling panik uh, Dan panik kedua tu lah Tok Abah dah jadi satu ya, Cikgu Rugaya Allah Yarhamha Cikgu gaya. Kamu ni ha, uh, Cikgu nak recommend awak naik ke darjah tiga ya Dia jadi satu uh, Awak seorang aja. Uh, sebab mungkin Tok Abah yang paling comel So Panik tak? Daripada jalan satu Ya, naik ke darjah tiga, satu kelas dengan kakak atau abah. Dia pun daripada darjah dua naik ke darjah tiga, jumpa. bapa atau abah confuse. Kau ni apa? macam mana kau belajar? Ya, kakak kau darjah tiga, kau darjah tiga. Ya, macam mana kau ni? ni kau ni betul ke ni? <laughs> kakak saya naik, Tok abah naik darjah empat, Tok abah naik darjah lima. Makin pening lah. Bapak, kau ni macam mana belajar? Kakak kau darjah empat, kau yang darjah lima ni macam mana? ni kau main main ke eh ha, tak ni kena kelas lompat-lompat pak ya yeah, uh, so bapa akhirnya fahamlah ya yeah, uh, bila cikgu terangkan baik memang nervous itu uh, memang dia tanya soalan ialah bila saya tu abang nervous masa belajar masa sekolah rendah uh, bila rasa panik rasa tak yakin uh, itulah masanya mana budak kecil ya, dah berapa umur 9 tahun belajar di dengan budak-budak lain yang dah mula tumbuh misai. Zaman dulu kan, budak-budak memang besar-besar. Ya, kena buli lah, kena buli. Oh, kena buli. Tok Abah kena buli. Nasib baik ada seorang sahabat Tok Abah, ya, jiran. Namanya Haji Ahmad Sarbini. Ha, sekarang Haji lah. Ha, dia yang defend Tok Abah. Dia budak-budak besar. Besar. Jadi ada budak nak nak, nak kacau Tok Abah, nak buli. Ya. Kita paling kecil sama darjah dengan dia orang kena buli. So, Ahmad Sarbini kata, kau kacau apa je siam kau. Ni, ditunjuk penumbuk. Semua lagi <laughs> Ahmad Sarbini, sahabat Tua Abah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sehat Tuan Haji Ahmad Sarbini. Amin ya Rabbal Alamin. Okay. So, point yang tu Abah nak share lah work with the coach. So, my coach when I was small, at 9 years old was Cikgu Muhammad Fadilah Kamsah. Muhammad Fadilah <laughs> bin Taingan. So, dia yang jadi coach Tua Abah untuk jadi seorang pemidato dia coach lepas tu ya tu abah masa tingkatan satu ada coach untuk gimnastik Mr Mendiang SP Sami Mendiang SP Sami ya cikgu SP Sami jadi coach dan cikgu Sami juga coach tu abah untuk minat matematik sampai tu abah pernah jumpa masa tingkatan satu umur 13 tahun Mr Sami I want to be good in mathematics dan cikgu, cikgu SP Sami ni budak Melayu mana suka matematik. Zaman tu lah, zaman tu. Eh, Fazillah, go fly kite. Uh, Tok abah tak faham bahasa Inggeris kan. Uh, Mr. Sami, sorry, I I don't have any kite. So, I cannot fly kite. Dia pun ketawa. <laughs> Maksud go and fly kite. Pergilah, jangan bawa masa. jangan pergi, pergi, pergi. Jangan bawa masa lah. Go and fly kite. Men. Tak payahlah, jucahkan aku. Uh, Dia pun pandang, Tok abah, You really want to be good in matematik? Yes, Mr. Sami. Ha. Ah. So, dia punya formula. That was my coach. Kalau kamu, aku bagi kerja rumah 20 apa nama, soalan untuk orang lain, kamu dia tak jawab 40 soalan. Mr. Sami tanya. Kata, tu Abah pun jawab? Yes. Mr. Sami, kalau orang lain 20 soalan, 20 question, I can answer 40 question. And that's how tu Abah minat. Matematik. Dan boleh tahanlah lah nama matematik. Dan I become the best in matematik in the class lah. Orang lain buat sepuluh, tak Abah buat dua puluh. Orang lain buat dua puluh, boleh Abah buat empat puluh. lebih latihan, practice make perfect, kan? Uh, itu mula to Abah minat matematik. Yeah? Uh, so, memang. dan Tuan Abah tengok bapak Tuan Abah yang Allah Alham, memang sangat cekap. Dia kalau beli barang je, terus mental sum je. Ini, tiga ringgit enam puluh. Macam bapak tahu? Bapak dah kira. Dia punya mental sum so powerful. Uh, Allah Ya Ayah to Abah. So, dia punya dia. Rupanya dia kat kelas nombor satu matematik. Baru tahu ya, tengok dia punya sijil berhenti sekolah. Matematik nombor satu. Uh, ayah Allah namanya Allah Ta'ala nombor satu dalam semua subjek. Uh, dan dia dilantik dan dia dipilih untuk jadi penolong guru dengan gaji uh, RM29 uh, pen sebulan. Penolong cikgu masa tu RM29 sebulan. Oh, tu dah hebat tu. Boleh beli basikal tu. RM29 sebulan tu. Ha, uh, itu tahun 40-an, 40-an. Tahun 40-an, 1940s. My father was selected to be a teacher. Tapi sebab harga getah satu kati dua ringgit dan bapa saya boleh men getah kita dapat sepuluh kati. Satu hari boleh dapat dua puluh ringgit. Gaji cikgu dua puluh sembilan. Nak jadi cikgu ke? Mutung getah dapat dua puluh ringgit sehari. Kalau dapat sepuluh hari pun dah dapat dua ratus ringgit. Dua ratus ringgit tu nilainya mungkin macam sekarang dua puluh ribu kot. Dia punya purchasing power. Dua puluh ribu. Lebih kurang lah kot dua puluh ribu. Dia punya purchasing power lah. Oh, hebat tak hebat. Eh, Haji Bakhil 200 ringgit gaji dia boleh beli kereta kau. Ya, yeah? uh, boleh boleh mengurat cikgu Murni. Ingat tak cerita Haji Bakhil tahun 50-an? Ha. Uh -huh. Okey. So work with the coach. So masa tu apa dengan Tok Mak uh, 4 5 tahun lepas uh, panggil coach, training coach. <laughs> Dia suruh sitap dia suruh angkat besi dia tu. Alah tu abah nak pitam, tu mak pun nak nak, nak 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 koma. Ya, punya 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 teruknya. Ah ha, tahanlah 3 4 bulan. Ha, work with a coach memang kita perlu ada coach, ada sifu, ada pembimbing. Manusia semua. Apatah lagi belajar tentang hal-hal agama kena ada guru. Belajar tanpa guru ibarat belajar dengan syaitan kalau belajar tentang agama. Ya, itu maksud hadis tu. Yeah. So, kita kena ada guru, ada coach, ada sifu. So, jangan rasa rendah diri. So, my sifu, my coach sekarang ni kalau ikut hukum Fekah, coach ni lah P.U. Salman. Tok Abah masih belajar. Malam tadi bukan ponteng sebab Tok Abah ada kerja lain. So, tak attend kelas uh, penama Fekah, kelas ganti uh, P.U. Salman malam tadi patutnya. Ha, Tok Abah ada coach untuk belajar bahasa Arab. Dah masuk bulan yang kelima. Uh, bulan, bulan November ni bulan terakhir buku 6, modul 6. Uh, Betul-betul tak Abah. Habis saja bulan 11, tak Abah akan mudah-mudahan mudah bolehlah cakap dengan yang bukan Arab, bahasa Arab. Caka jangan dengan Arab kat Mekah, Madinah, dah tak payah cakap bahasa Arab. Pasal apa? Mereka cakap bahasa Arab. Apa mau? Orang Malaysia, Malaysia bagus. Ma, Haji, mari, mari, mari. Hajar, hajar, mari, mari. Mari sini, mari tengok. Kita sibuk nak cakap Arab, dia cakap Melayu. Eh, eh, lah, sibuk nak cakap Arab. Dahlah, tak betul. Uh, tapi tak Abah akan cubalah yang cuba cakap Arab kak kak unta ke kak apa ni yang jaga unta ke ya yeah? uh, so work with a coach and i have hundreds of coaches ya yeah, yang membimbing tok abah sekarang at age 70 ramai guru ya yeah? Uh, yeah, ramai guru ya yeah, uh, so nak kau apa ni segi agama coach tok abah ramai lah Oh, well, Dr. Zahazan, Datuk Dr. Zahazan, ya, yeah? apa nama, uh, Ustaz Ustaz Don pun coach Tok Abah Dari masa ke masa Tok Abah akan telefon ya? Yeah? Ustaz uh, al ya? Yeah? uh, Tok Abah akan kontak ya? Yeah? Dan tanya minta nasihat Itu sama coaches ya? Yeah? So kita kena ada coach Untuk keep on improving Untuk dapat menjadi aset Atau berguna kepada dunia Alright Okey, ingat program kita hari ini dibawakan oleh webinar pada 27 November Tips merawat ataupun menangani pasangan yang merajuk. Uh, tips untuk menangani pasangan yang rajuk. Uh, iklan dah keluar, pernyataan dah mula masuk, dah ramai yang mengikut tu, Tuhabah dah excited, nota masih diperkemaskan, nota dah siap tapi diperkemaskan, update, updated every day. Ha, uh, Tuhabah tengok balik, cari balik bahan untuk mencantikkan lagi nota yang sedia ada, insyaAllah berbaloi. Ya, yeah. Apa punca wanita merajuk dan solusinya, itu pun dah cantik dah. Itu pun dah berbaloi. Berapa kosnya? RM30 ke RM40? Whatever lah. Tapi murah lah ya. Tak apa-apa tak, tak ingat berapa kosnya. Ya. Tapi sangat uh, mampu milik, mampu attend, mampu hadir. Ya. Uh, lepas tu apakah punca lelaki merajuk dan solusinya. Dan solusi kepada lelaki merajuk, you akan terperanjat. You akan terperanjat. Salah satu solusinya ialah jangan buat apa-apa. Biarkan masa yang merawatnya. Ha, kau, itu salah satu tip. Daripada berbelas-belas, berpuluh tip yang tak akan kongsi. So, come. Tu our uh, webinar pada 27 November menangani pasangan yang rajuk. Okey, sangat seronok, sangat penting, sangat berbaloi, sangat praktikal dan insyaAllah membantu. Ni ratus ribu orang telah kita buat kajian memang ya yeah, uh, apa nama Iktiswa workable and practical. Okey, last point. Ui oh, ya dah masa dah habis tapi kena bertikat nombor ganjil. So witir ya. Yeah. So atau Abah selalu cakap benda yang sama ya Iaitu overhaul diri Overhaul diri Malam tadi pun tak Abah sebut Your current problem is because of the current you Masalah anda sekarang Sebab awak yang sekarang So jadi orang baru Itu nasihat Profesor Tok Abah tahun 84 Yang Tok Abah masih pegang sampai sekarang Mungkin sampai kiamat ya? sebab, sebab Nabi pun berpesan Orang yang berjaya beruntung Orang yang hari ini Lebih baik daripada semalam jadi kita kena berubah jadi orang baru everyday until we die. Keep on changing. And how can you change with all information, all tips, all apa nama apa nama uh, collection of paraphernalia of information itu dia bahasa. Ya. Yeah. Uh, kita kalau gunakan khazanah ilmu semasa, macam mana nak jadi orang baru? Ha huh? khazanah ilmu semasa. Tak tak berat ke bahasa tu? Ha uh, pagi-pagi ya. So overhaul diri awak. Jadi orang baru, keep on changing ke arah yang lebih makruf, lebih positif, lebih cemerlang. Alright? So, tuan abang besok kalau panjang umur, ada rezeki kita sambung dan emphasize on point number 19. So, tuan abang berhenti sekarang ya. Happy birthday, happy anniversary, selamat pengajian baru, bahagia terjana, selamat dalam perjalanan, selamat berbonding dengan keluarga, selamat berkenduri, selamat apa nama berehat untuk mereka yang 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 berehat untuk yang sakit makan ubat ikut nasihat doktor sentiasa senyum istighfar banyak-banyak solat taubat ni semua terapi dan kalau anda menjaga orang sakit senyum bersyukur angkat tangan kalau rasa penat sangat angkat tangan berdoa agar dapat ketenangan kekuatan tenaga dan kesabaran moga-moga Allah rahmati anda semua ilal liqa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh